Pakcik bermain sas. Pakcik nak tidur tapi miau kacau. Eh, apa salah dia empat ni? Alamak, ai tacutnya. Miau pula kacau. Yang nombor satu apa? Pakcik isteri satu dulu. Isteri satu letak kat mana? Letak dekat tengah-tengah. Okey. Letak je. Oh, letak je. Pakcik jangan jauh sangat daripada tu. Okey. Oh, dia jatuh. Tu. Dekat dengan dia. Jangan jauh sangat sebab kalau jauh sangat dia akan hilang. Tower attack. Jangan jauh sangat. Dekat. Boleh agak nampak tu okey lah. Itu letak lagi. Hanif. Pakcik kena pandai sorok masuk time team fight. Dengar. Dia kena support lah nak. Dia boleh support lah. Kalau pakcik ada skill satu tu, letak je. Letak je mana-mana. Ke pakcik letak skill 2 buat apa? Yang orang akan confirm lalu. Suka skill 2? Skill 2 macam kalau pakcik letak ulat tu. Lepas tu pakcik tekan skill 2. Nanti dulu akan keluar tu. Oh, macam tu dulu akan keluar laser. Oh, macam tu. Pakcik cuba eh. Senang cerita skill satu tu pakcik letak tempat orang yang akan lalu. Oh, orang akan lalu situ. Okey, boleh. Ada letak je. Oh, itu baik lah. Ui, okey juga. Sebab dia ni punya cooldown skill satu tu ambil masa juga. Tak fleeting time tak? Fleeting time. Oh, ni skill tiga ni apa? Skill tiga? Skill 3 dia macam keluar bulat-bulat-bulat. Allah. Oh, skill 3 keluar bulat-bulat. Mati dah, Chong. Terima kasih korang. Sikit lagi korang untuk tolong pakcik share. Sikit lagi korang. Ada 193 orang tak follow pakcik lagi. Tolonglah pakcik. Korang tekanlah butang follow tu. Tolonglah. Korang terima kasih korang. Tolong tekan butang follow. Yang skill 3 ni bulat-bulat. Dia biji-biji. Dia biji-biji? Oh, dia balik-balik biji-biji tu. Ni. Oh, dia lah. Empat dia jadi besar dari yang satu tu je. Senang je pakcik. Hanif, pakcik jangan letak open sangat. Letak sorok. So, enemy tak perasan. Pakcik, lupa lah itu. Pakcik letak, jangan letak depan sangat. Macam mana? Letak dekat tempat. Pakcik letak. Senang cerita. Pakcik letak dekat tempat orang yang akan lalu. Tapi jangan dekat sangat dengan enemy. Kalau Miao contohnya, Miao suka letak. Kan contoh minion kan akan bertumbuh dekat tengah kan. Miao akan letak belakang minion tu sikit. Sebab first enemy akan attack minion dulu. Oh, so, macam tu. Dengan pakcik punya ulat tu akan serang enemy. Okay. Kalau Miao tadi buat macam tu. Baik. Jangan letak depan sangat. 10 star. Terima kasih siapa tu bagi 10 star tu. Syah thank Paris you. Syah Paris Denen. Itu baik juga Zaz ni eh. Bruce knows. No limits. Looking forward for greater SOC. Don't forget to like and share. Oh, Red Sky Global. Okay, Syah yang ulti ni jadi besar. Ulti jadi besar. Okay, pakcik buat ulti je eh. Cuba eh. Pakcik akan duduk kat binatang tu. Pakcik akan masuk dalam dia. Wait, apa sal dia? Dia bergerak. Kenapa dia bergerak masuk dalam tower? Sebab pakcik skill 1 tu. Pakcik pergi skill 1 pula. Oh, dia pergi skill 1 pergi ke sana. Bila pakcik ulti. Bila pakcik ulti, dia akan masuk dalam. Betul? Lepas tu bila pakcik nak tekan skill 1 tu, pakcik boleh ubah dia dekat mana-mana. Okay. Baik. Best juga Zaz tapi, ni, Cok. Tapi pakcik still dalam badan tu lah. Hanif, Miao idola saya. Ui, terbaik lah, Cok. Memang idola lah Miao ni. 10 star Syah Farid Dini. Thank you. We see hunter. Assalamualaikum pakcik. Waalaikumsalam. Tu nak kata tu. Yang skill 3 tu boleh slowkan enemy yang bulat-bulat tu.
So pakcik meow selalunya macam ni. Dah skill satu dulu letak ulat. Alti. Lepas tu tekan skill 2 dengan 3. Oh, skill 2 dengan 3 bagi dia keluar dia punya tu. Skill 2 dengan 3. Lembaga tu. Kalau nak kejar enemy, meow tekan skill 1 tu pergi dekat enemy. Okay. Lepas tu spam lagi skill 1 dengan 2. Baik. Betul-baiklah Zaz ni. Ultimate boleh 2 kali tekan. Kalau boleh jangan dekat sangat dengan tahu. Okey. Nanti dia tak tahu macam mana nak kita nak keluar macam mana kan. Abu Hakim jangan lupa beli kasut pakcik. Ui, pakcik bunuh lah for the first time. Dia memang susah nak bunuh dia. Tak, pakcik dapat bunuh orang for the first time. Terbaiklah. Pak Syafaris Daniel, terima kasih. Dia kalau pakcik pandai letak benda tu dekat mana-mana, memang sakit. Kalau pakcik pandai guna ulti dia, Okay. Lama-lama pakcik biasa lah. Tunggulah dalam 3-4 game. Oh yes, mestilah. Pakcik kan cepat belajar. Yeah. Sama macam ni lah, pakcik tiru. Mana ada? Tiru tak? Syahadat SD. Pakcik, kalau nak ulti, cuba ulti dekat lot. Lot takut serangga. Rio finger style. Dia boleh keluar. Epic rank bisa ya. Bisa aja. Dia boleh keluar lah. Bagus lah. Mantul lah pakcik. Ini first time pakcik main Zaz. Harap korang boleh support pakcik untuk main Zaz ni. So kalau Mio pasang ulti pun, kalau untuk lari pun boleh. Kalau Mio nak lari, letak satu, lepas tu letak ulti. Letak satu, letak ulti, lepas tu pindahkan ulti tu ke jauh lagi. Lagi, lepas tu pakcik tekan skill 3 tu untuk keluar daripada ulat tu. Al-Fatah Ismail, mantap. Mantap. Hanif. Oh, dia tekan ulti tu dia boleh keluar. Bangga jap. Terima kasih Hanif sebab suggest. Itulah cok. Pakcik rasa memang terbaik lah Zaz ni cok. Dia memang sangat-sangat berguna lah cok. Dia punya terbaik dia tu. Pakcik pergi pergi situ. Kalau Karim pakai Zaz lah sebenarnya. Pakcik boleh pergi tempat lain tak? Memang terbaik lah. Pakcik skill 3 dia akan keluar daripada badan. Kalau pakcik pakai skill, alamak mati pula. Kalau pakai skill 2 dan 3 ni, dia keluar banyak gila kan daripada mulut si alien ni kan. Terbaiklah. Yang salam dekat anak Lord. Hi Lord. Ayah cari. Lah. Lord tu macam Hi Lord kan? Ya. Kuat tak lagu ni Mia? Macam Mia, kuat je Mia. Tak dengar sebab pasang ikut Discord. Okey. Okey, ni ada bunyi bising kat jap. Biar pesan ni. Bunyi apa ni jap? Tak ada. Lagu okey je. Dia tu. Pakcik bunuh lagi dah corang. Corang pula. Lagu okey je. Okey. Bad Lion. Tekan apa? Skill 1 tu untuk kerja orang. Skill 1 kerja air lah. Pergi balik kerja kan. Nampaknya pakcik dah tahu hero terbaru pakcik. Zaz serious pakcik.
Papa Wan selalu main Zaz ni. Yang pakai buat dekat ring. Menjengkilkan pakcik benda ni. Ui, pakcik dah 15. Sakit. Mama Azman, geng, grup ID tu grup lobby ke AA? Oh, terbaiklah cok. ID punya grup. Nazrin, kasih savage satu kali. Oh, dia boleh savage ke cok? Boleh. Dia dapat. Barang dia setiap nyawa orang turun. Macam apa je. Sebab dia kena attack tu, dia... Lagi kita punya jalan. Wah, terbaiklah. Bila dah guna ulti, kita nak guna skill satu tu, bulu nak letak dekat mana. Kita kena pandai letak dekat mana. Tu dia kata kalau pakcik pakai otak, maksudnya boleh pakai Zaz lah macam contohnya. Otak bila guna ulti, pakcik flicker ke mana yang pakcik nak. Okay. Sama macam Zaz, bila pakcik guna ulti, pakcik guna skill satu tu, flicker ke mana yang pakcik nak. Boleh. Kalau nak tahu lagi cepat hancur, letak betul-betul dalam tangan. Itulah. Terbaiklah cok. Zaz ni memang terbaiklah cok. Zaz ni asal bunyi berdesu. Awalnya live. Itulah pakcik baru start live ni cok. Mama ada rally. Au. Terima kasih korang. Tolong notify. Terima kasih. Weh, kalau macam ni pakcik main Zaz lah lepas ni. Terbaiklah Mia. Terima kasih Mia. Boleh pergi jauh lah cok ni. First time main pun dah macam ni. Powernya. Emily. Best tengok pakcik main. Tapi saya pun nak streaming Final Fantasy XIV ataupun dia boleh keluar lah cok. Dia boleh keluar. Sekarang kalau nak tengok, boleh tengok dekat. Oh ni. Ini Limi bagi link. Wow, terima kasih. Mama Azman, pakcik tebut memang gempok lagi. Gempok lagi. Gempok baik. Pakcik rank apa sekarang? Pakcik rank worry lagi cok. Ui, pakcik dah pandai sikit lah cok main ni. Dulu pakcik takut juga nak main ni. Rupanya ini first time pakcik main cok. Boleh terus menang cok. Auto win. Memang gempok lah cok. Memang gempok lah baling-baling semua. Gempok lah cok. Gempok. Allah, aku termasuk kat tempat lain. 5 kali. Ya Allah. Sikit lagi tu nak hidup tu. Weh, apa sel kita punya tower tak sentuh langsung ke? Memang terbaik lah kita bocah. Pakcik joget sikit lah supaya pakcik punya badan exercise sikit. Boleh tak? Terima kasih korang yang menyaksikan pakcik. Korang sikit dari korang. Tolonglah pakcik. Ada 8 orang jadi cukuplah. Korang tolonglah pakcik korang. Tak banyak pun. Tak banyak pun korang. Tolonglah pakcik share. 935. Ada sikit lagi tu. 8 je lagi pun. Kalau tak keberatan hampa semua. Malas lah. Nak fikir tu. Dua. Satu. Pergi depan. Lepas tu pergi. Taburkan semua. Ambil. Ke depan lagi. Ambil semua. Itu makan dia. Pakcik boleh menang pula lah.
macam mana boleh bunuh pula tu. Kalau nak cepat end yang Zah ni boleh ulti letak dalam tower, suruh dia attack tower. Oh, dia attack tower lagi cepat. Dia tak, mati tak masalah macam Hanzo pula eh. Saya orang Sabah, boleh tak main dengan pak cik? Boleh. Korang tolong pak cik share je. Sikit je korang, sikit je lagi nak sampai 10. Weh, pak cik dapat coklat pula, cok. Bocah dengan pak cik sama-sama kita coklat. Muhammad Syuhadi, assalamualaikum pak cik. Waalaikumsalam. Walaupun kita coklat, tetapi kita bersemangat ya.